Olha, factory. Finally, guys, barely so kill us. No, what's my garage? Is my Katay, katay. Ya. Ah, prate. Tanda tim ni bau ni ke? Tanda tim bau lain apa dia? Dia bau. Amin bau. Ya, Amin Arun bau dia sah. Arun. Arun ni bau dia sah. Makan cuman. Arun. Titik malam berlalu ke? Ini bunyi nanti. Jika kukur jaga kukur viral jaga viral.